Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, nafa'anallahu bihi wa bi'ulumu fid darin amin. Jangan membuat bid'ah dalam agama. Dan ingat pula lah, jangan mengada-ngadakan bid'ah dalam segala urusan agamamu. Dan jangan berpecah belah dalam pendapat. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda, kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Setiap yang diada-adakan itu adalah bid'ah, dan setiap bid'ah itu adalah sesat. Sabdanya lagi, man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa alaihi raddun. Barang siapa yang mengada-adakan pada urusan kami ini yang bukan daripadanya, maka ia tertolak. Riwayat Bukhari dan Muslim. Dan bid'ah itu ada 3 macamnya. Bid'ah hasanah, yakni bid'ah yang baik, yaitu apa yang dipandang oleh para imam yang terpimpin dari hal-hal yang memuafakati Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dari segi mengutamakan yang lebih baik, lebih bermanfaat dan lebih bagus, yaitu seperti mengumpulkan Al-Quran dalam sebuah mushaf yang diputuskan oleh Khalifah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Juga seperti diwan, umpama kementerian untuk kepentingan negara, salat tarawih yang diputuskan oleh Khalifah Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, penyusunan Al-Quran, azan pertama pada hari Jumat yang diputuskan oleh Khalifah Uthman bin Affan, dan hukum hakam memerangi penderhaka yang diputuskan oleh Khalifah Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Bid'ah yang tercela, yakni yang kedua daripada bahagian bid'ah, sesuai dengan apa yang diputuskan oleh para ahli zuhud dan orang-orang yang mengutamakan qanaah, yakni seadanya, yaitu seperti menyimpan banyak pakaian, mewah dalam makanan dan perhiasan rumah tangga yang hukumnya memang mubah, yakni diperbolehkan. Bid'ah yang ketiga adalah bid'ah yang tercela secara mutlak, yaitu apa saja yang bertentangan dengan nas-nas Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun melanggar kesepakatan umat. Maka berlaku banyak bid'ah serupa ini yang menyentuh pokok agama atau usul, dan sedikit pula daripadanya yang menyentuh tentang cabang-cabang agama, yaitu furu'. Apa itu definisi bid'ah menurut bahasa? Dan apa definisi bid'ah menurut istilah? Bila mana diartikan arti bid'ah mengikut bahasa, yakni perkara yang baru. Adapun bid'ah yang dikatakan menurut istilah adalah perkara baru yang tidak ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah bila mana dilihat dari segi syarak akan terbagi menjadi 2 bahagian. Dan daripada 2 bahagian itu akan terperinci lebih detail. Yang pertama adalah bahagian bid'ah hasanah, bid'ah yang baik. Yang kedua adalah bid'ah madhmumah, bid'ah yang tercela. Nanti saya sebutkan kenapa Imam Al-Haddad meletakkan 3 bahagian. Dari 3 bahagian yang disebutkan oleh Imam Al-Haddad, 2 di antaranya apa yang saya sebutkan tadi, bid'ah yang terpuji atau bid'ah yang baik dan bid'ah yang tercela. Imam Al-Haddad meletakkan bid'ah hasanah dan bid'ah madhmumah. Ada dua-duanya. Ditambahkan lagi oleh Imam Al-Haddad adalah bid'ah yang tercela mengikut
orang-orang ahli zuhud. Orang-orang ahli zuhud atau orang-orang ahli tasawuf. Nanti saya akan explain kenapa ada bahagian bid'ah yang ketiga. Bagaimanakah ulama membahagikan bid'ah kepada dua bahagian yang saya jelaskan tadi? Dan perlu disedari bahwasanya pembahagian bid'ah kepada dua bahagian tadi adalah kata-kata yang disebahkan kepada Imam Syafi'i yang mengatakan kalau bid'ah itu terbagi menjadi dua bahagian, bid'ah yang baik dan bid'ah yang tercela. Al-Imam Syafi'i membahagikan bid'ah kepada dua bahagian, bid'ah hasanah dan bid'ah mazmumah. Kemudian didetailkan oleh beliau, oleh Al-Imam Syafi'i, dan diperincikan lebih terperinci oleh Al-Imam An-Nawawi dan beberapa ulama-ulama ahli sunnah yang lainnya. Apakah bid'ah hasanah itu mengikut Imam Syafi'i dan apakah bid'ah mazmumah tercela mengikut Imam Syafi'i? Al-Imam Syafi'i mengategorikan atau mengatakan bahwasanya bid'ah hasanah, bid'ah yang baik itu adalah perkara baru yang tidak dibuat di zaman dahulu tetapi sesuai dengan kaedah-kaedah syarak. Bid'ah hasanah, bid'ah yang baik adalah perbuatan yang tidak dilakukan atau tidak ada di zaman Nabi tetapi tidak keluar daripada kaedah-kaedah syarak. Maksudnya tidak bertentangan dengan kaedah-kaedah syarak. Kemudian mengatakan apakah bid'ah mazmumah, bid'ah yang tercela. Bid'ah yang tercela adalah perkara baru yang tidak ada di zaman Nabi tetapi bertentangan dengan kaedah-kaedah syarak. Dan dalam hal ini Imam Syafi'i membahagikan bid'ah kepada dua bahagian dan memberikan penjelasan apakah bid'ah hasanah dan apakah itu bid'ah mazmumah. Al-Imam An-Nawawi memberikan uraian tentang bid'ah hasanah tadi, yakni bid'ah hasanah yang dikatakan oleh Imam Syafi'i adalah bid'ah yang perkara yang baru yang tidak ada di zaman dahulu tetapi tidak bercanggah dengan syarak. Al-Imam Nawawi mengatakan bid'ah hasanah ini terbagi kepada 5 bahagian. Bid'ah hasanah atau bid'ah hasanah dan bid'ah mazmumah ini terbagi kepada detailnya kepada 5 bahagian. Yang pertama adalah bid'ah yang wajib, yakni wajib mengadakan bid'ah. Wajib mengadakan bid'ah. Apa maksudnya wajib mengadakan bid'ah? Al-Imam Nawawi mengatakan bila mana perlunya untuk menyusun sebuah dalil yang dapat menolak syubhat yang menyentuh kepada akidah orang Islam, yang kalau tidak dijelaskan tentang dalil-dalil tersebut akan menyebabkan kekeliruan akidah orang Islam, maka menyusun dalil itu hukumnya adalah wajib. Disebabkan oleh kerana menyelamatkan orang Islam daripada kekeliruan adalah hukumnya wajib. Bid'ah yang dikatakan bid'ah mustahabbah atau bid'ah yang baik tetapi tidak wajib tetapi sunnah. Tadi bid'ah yang baik wajib. Yang kedua bid'ah yang baik sunnah. Apakah bid'ah yang baik dan hukumnya sunnah? Al-Imam Nawawi mengatakan seperti pembinaan madrasah atau sekolah untuk memberikan pemahaman kepada generasi di zaman itu belajar di tempat yang sesuai. Walaupun madrasah tidak ada di zaman Nabi, walaupun rubat atau tempat belajar dalam bentuk bangunan khas, baik itu madrasah, university, college,
tempat kursus, dewan dan seterusnya untuk khas belajar, tidak ada. Yang ada di zaman Nabi masjid, maka membina madrasah yang dinisbahkan kepada pengajian agama adalah perkara yang digalakkan, disunnahkan. Bukan belajar agamanya disunnahkan, belajar agamanya wajib, tapi pembinaan tempat khas untuk belajar agama adalah perkara yang sunnah. Kecuali bila mana orang tidak mempunyai tempat untuk belajar agama kecuali dibina bangunan khas, maka bangunan itu akan menjadi wajib. Sebab belajar agamanya wajib, dan tidak boleh belajar agama kecuali ada tempat binaan khas, maka pembinaan itu adalah hukumnya wajib. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Perkara yang tidak wajib, perkara yang wajib tidak dapat dilakukan kecuali dengan perkara yang tidak wajib, maka perkara yang tidak wajib itu jadi wajib. Paham? Itu istilah dalam usul fiqh. Ma la yatimmul wajib illa bihi. Perkara yang wajib itu kalau tak dapat disempurnakan kecuali dengan perkara yang tidak wajib, maka perkara yang tak wajib itu jadi wajib supaya yang wajib terlaksana. Contohnya apa? Contoh mudahnya ya. Kita kalau basuh tangan masa wudu atau basuh muka ketika berwudu. Manakah batasan muka? Daripada tempat tumbuhnya rambut bagian hadapan sampai tempat tumbuhnya gigi bagian bawah. Kemudian daripada ujung telinga sini sampai ujung telinga. Kalau kita kurang dalam basuhan itu, maka tak sempurna atau tak sah kita punya wudu. So macam mana kita nak sempurna tempat tumbuhnya rambut? Karena tak mungkin kita akan berhadapan dengan cermin nak tengok, nak tepatkan kepada tempat tumbuhnya rambut bahagian hadapan. Kita perlu susah-susah, kenakan saja kepada di atas tempat tumbuhnya rambut, maka konform bahagian wajah itu sudah kena basuh. Menyempurnakan anggota yang wajib, yaitu tempat tumbuhnya rambut bahagian hadapan ini yang wajib dalam wudu, di atasnya tak wajib. Tapi karena dengan membasuh yang tidak wajib itu akan menyebabkan sempurnanya yang wajib, maka wajib membasuh yang tidak wajib. Tutup aurat laki-laki daripada pusar sampai ke lutut. Bagi laki-laki pusar bukan aurat, lutut bukan aurat. Tapi nak konfirmkan di bawah pusar dan di atas lutut itu tertutup, maka mesti menutup pusar dan lutut. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Orang basuh tangan dalam wudu daripada jari-jari sampai kepada siku-siku. Macam mana kita nak konfirmkan sampai siku-siku? Takkan kita nak kedekut sangat sampai ke hanya siku-siku. Lebihkan sikit, konfirm yang diwajibkan kena wajib. Idzan perkara yang wajib yang tidak sempurna kecuali dengan perkara yang tidak wajib. Perkara yang wajib bila mana tak boleh dilakukan kecuali dengan perkara yang tidak wajib, maka perkara yang tidak wajib itu ikut hukumnya kembali kepada wajib untuk menyempurnakan yang wajib. Idzan tentang pendidikan agama yang merupakan satu kewajiban bagi setiap muslim, bila mana tidak dapat dilakukan kecuali dengan pembinaan bangunan khas untuk belajar, maka membina bangunan itu pun juga hukumnya wajib. Tapi kalau belajar agamanya boleh didapat dipelajari di tempat lain, di rumah ke, di masjid ke, di surau ke, atau di padang ke, maka dalam hal ini pembinaan madrasah adalah perkara yang tidak wajib, tapi perkara yang digalakkan. Walaupun tidak ada di zaman Nabi, akan tetapi ianya perkara yang disunnahkan. Bid'ah yang ketiga adalah bid'ah makruha, yakni bid'ah yang makruh. Perkara baru tak ada di zaman Nabi, tapi hukumnya makruh. Seperti apa? Menghiasi masjid. Menghiasi masjid dengan pelbagai macam hiasan, seperti banyaknya masjid di zaman sekarang ini. Tidak ada di zaman Nabi SAW tentang menghiasi masjid.
yakni menghiasi masjid tidak ada di zaman Nabi. Adakah itu akan dianggap satu bid'ah? Ya, tapi bid'ah yang mana satu? Kalau akan dianggap bid'ah yang sesat, banyak masjid sesat sekarang ini. Bukan di sini saja, tapi di dunia. Yang dimaksudkan di sini menghiasi masjid termasuk daripada perkara yang baru, yang bid'ah, tetapi ianya adalah hal yang makruh. Sebab adanya larangan daripada Nabi SAW atau dalam athar tentang menghiasi masjid. Perkara yang keempat daripada bid'ah, itu bid'ah namanya bid'ah mubah, bid'ah yang harus. Apakah bid'ah yang harus ini? Orang yang dia mewarna-warnikan pakaiannya atau yang mewarna-warnikan makanannya. Maka kalau makan lauknya lebih daripada 1, 2, 3, 4 lauk. Nabi tidak makan 2, 3 lauk. Apa hukumnya kalau makan mesti lebih daripada 1 lauk? Bid'ah. Yakni perkara yang baru yang Nabi tak buat, tetapi tidak bercanggah dengan syarak, yakni hukumnya adalah mubah. Bid'ah yang terakhir adalah bid'ah yang haram, yaitu perkara yang baru yang tak dibuat oleh Nabi, bercanggah dengan kaidah yang dibawa oleh Nabi SAW, seperti orang mengadakan hukum baru, ibadah baru yang tidak ada, yang dilarang oleh Nabi, seperti orang nak menambahkan jumlah bilangan solat zuhur 8 rakaat. Ini bid'ah, adalah bid'ah yang haram. Dan dengan demikian kita mendapati Imam An-Nawawi memberikan uraian ada berapa pembahagian bid'ah? Ada 5 bahagian. Bid'ah wajib, bid'ah sunnah, bid'ah makruh, bid'ah mubah harus, dan juga bid'ah terakhir adalah bid'ah haram. Diberikan perumpamaan oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad seperti bid'ah yang baik menghimpunkan Al-Quranul Karim. Saya ingat kelas yang lalu saya bahaskan bagaimana sejarah penghimpunan, penyusunan Al-Quran. Kemudian bid'ah memberikan baris pada Quran. Bid'ah memberikan number ayat dalam Quran. Bid'ah di dalam meletakkan seni warna-warni dalam Quran. Tidak ada di zaman Nabi SAW. Adzan pertama pada hari Jumat Sayyidina Utsman yang bikin. Kemudian salat tarawih dihimpunkan oleh Sayyidina Umar di belakang satu imam, adalah bid'ahnya Sayyidina Umar. Memerangi kepada mereka orang yang melawan kepada khalifah Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yakni daripada golongan orang-orang Khawarij, pun bid'ah yang dilakukan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan banyak lagi bid'ah-bid'ah yang dilakukan setelah mereka. Intinya bid'ah itu perkara baru yang tidak dibuat oleh Nabi. Tidak semuanya itu adalah tercela. Yang tercela yang bercanggah dengan dalil-dalil umum yang dibawa oleh Nabi SAW. Secara general baginda Rasulullah SAW menyentuh tentang 2 bid'ah ini, yakni bid'ah yang baik dan bid'ah yang buruk. Dalam hadisnya beliau bersabda, "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan." Barang siapa yang melakukan di dalam Islam satu sunnah yang baik, yakni satu amalan yang baik, maka falahu ajruhu, baginya ganjaran dan ganjaran orang yang mengikutinya. Bila mana yang dibuat perkara baik, tentunya baik itu bukan menurut kita mengikut syarak, dan tidak baik pun juga bukan menurut kita tapi juga menurut syarak. Oleh sebab itu ketika Sayyidina Abu Bakar diminta untuk menghimpunkan Quran, Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada Sayyidina Umar, ini perbuatan nak kumpul Quran ini Nabi tak buat.
Nak kumpul Quran, Nabi tak buat. Siapa yang kata macam ni? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Adakah kalimat Nabi tak buat itu perkara yang menjadi dalil untuk kita dilarang berbuat apa yang Nabi tak buat? Kita dengar jawaban Sayyidina Umar bin Khattab. Tak payah dengar orang-orang bercakap sekarang ini. Kita dengar Sayyidina Umar apa bagi jawaban. Sayyidina Abu Bakar kata, ini benda Nabi tak buat. Al-Bukhari, dalam hadis Bukhari, Nabi tak buat kumpul Quran. Kata Sayyidina Umar mengatakan, akan tetapi perkara itu baik. Apa maksud Sayyidina Umar perkara itu baik? Adakah baik menurut Sayyidina Umar, atau ianya baik mengikut syarak? Perkara yang dianggap baik oleh semua orang, kalau bercanggah dengan syarak, itu tak baik. Hatta satu dunia kata baik. Perkara yang baik mengikut syarak, kalau dikata tak baik, walaupun satu dunia kata tak baik, tetap perkara itu adalah perkara yang baik. Dan yang menimbang perkara itu baik dan tidak baik bukan pandangan individu, tetapi ianya adalah syarak. Apa kebaikan menghimpunkan Quran mengikut syarak? Cukup menjadi bukti kalau Quran tak dihimpunkan pada zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang dicadangkan oleh Sayyidina Umar, apa akan berlaku pada zaman kita sekarang? Adakah akan sampai kepada kita Quran lengkap daripada Al-Fatihah sampai Qul A'udzu birabbin nas, dengan usaha banyak orang nak mengedudukan kepada Al-Quranul Karim, dengan ramainya orang yang meninggalkan kepada Al-Quranul Karim? Nasib baik Sayyidina Umar mencadangkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menghimpunkan Quran demi menyelamatkan umat Islam daripada kekeliruan akidah dan agama bila mana tidak berpandukan kepada Al-Quran. Apa sebab Sayyidina Umar mencadangkan kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menghimpunkan Quran? Disebabkan oleh kerana ramainya orang-orang yang hafal Quran terbunuh dalam peperangan. Khawatir Quran hilang dengan hilangnya orang-orang yang hafal, Sayyidina Umar mencadangkan untuk menghimpunkan Quran. Dan kalimat yang ingin saya sentuh di sini, kata-kata Sayyidina Abu Bakar waktu itu. Sayyidina Abu Bakar ketika mengatakan kepada Sayyidina Umar, ini benda tak dibuat oleh Nabi, bukan Sayyidina Abu Bakar tak tahu. Tetapi, adakah yang dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar ini betul untuk menghimpunkan Quran, dipersetujui oleh yang lain, dan ingin mengetahui apa pandangan yang lain? Maka disoal, tak, ini benda tak dibuat oleh Nabi. Kata Sayyidina Umar, akan tetapi perkara itu baik. Maka dalam hadis itu dikatakan, Allah memberikan ketenangan dan ketentraman kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menghimpunkan Quran sebagai satu langkah yang baik, walaupun perkara itu tidak dibuat oleh Nabi SAW. Faham dong? Sayyidina Umar menghimpunkan jamaah di belakang satu imam. Di zaman Sayyidina Umar, sembahyang tarawih itu dilakukan secara bermacam-macam. Ada orang salat sendiri, ada orang salat berjamaah 2-3 orang, ada orang sebelah sana. Walhasil masjid ini macam-macam orang salat. Kata Sayyidina Umar, aku akan himpunkan jamaah ini di belakang satu imam. Maka dilantiklah seorang bernama Ubay bin Ka'ab untuk menjadi imam. Ketika Sayyidina Umar melihat jamaah salat di belakang satu imam pada salat tarawih, kata Sayyidina Umar mengatakan, ni'matil bid'atu hadhihi, sebaik-baik bid'ah, yakni perkara yang baru adalah seperti ini, yakni salat berjamaah di belakang satu imam, yang tidak dilakukan, yang tidak ada di zaman Sayyidina Abi Thalib. Ketika masuk ke masjid dan melihat masjid itu dipenuhi dengan ramai jamaah salat di belakang satu imam, maka Sayyidina Ali mengatakan, semoga Allah menerangi kubur Umar seperti mana Umar menerangi masjid-masjid kami. Ini setelah wafatnya Sayyidina Umar, nampak masjid-masjid ni Masya Allah, semua solat di belakang satu imam sebagai satu langkah keputusan yang diputuskan oleh Amirul Mukminin Umar. Maka Sayyidina Ali mengatakan, semoga Allah menerangi kubur Umar seperti mana Umar menerangi masjid-masjid kami.
dalam salat tarawih di belakang satu imam. Hadza Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Utsman bin Affan mengadakan azan yang pertama. Apa tujuannya? Azan pertama untuk memanggil orang datang pergi ke masjid. Walaupun di zaman itu tak ada, zaman Nabi SAW tidak ada, tapi kekal sampai zaman sekarang pun juga tetap banyak masjid masih mengekalkan akan sunnah Sayyidina Utsman bin Affan di dalam melakukan azan yang pertama. Ini adalah bid'ah hasanah, bid'ah yang baik. Kemudian dalam hadis yang disebutkan dalam Sahih Muslim juga, tadi saya katakan, barang siapa yang melakukan perkara sunnah di dalam Islam, diikuti baginya ganjaran dan ganjaran orang yang mengikutinya. Barang siapa yang melakukan sunnah yang buruk di dalam Islam, maka baginya dosa dan dosa orang-orang yang mengikutinya. Yakni kalau buat perkara baru yang bercanggah dengan agama diikuti oleh pengikutnya, bagi pembuat bid'ah itu dosa dan dosa orang yang mengikutinya. Apa saja ajaran sesat yang diadakan oleh orang-orang yang sesat, bagi orang yang sesat pemimpinnya itu dosa dan dosa pengikutnya yang disesatkan. Demikian juga orang yang berbuat baik diikuti oleh pengikutnya, baginya ganjaran dan ganjaran orang-orang yang mengikutinya. Daripada hadis ini diambil pemahaman oleh Imam Syafi'i dua bahagian bid'ah tadi, bid'ah yang baik dan bid'ah yang tercela. Diperincikan oleh Imam An-Nawawi tentang dua bahagian bid'ah tadi kepada 5 bahagian tadi: wajib, sunnah, makruh, mubah dan juga haram. Faham? Idzan kalau dikatakan semua yang tak dibuat oleh Nabi adalah perkara yang bid'ah dan tercela, maka kalimat itu tidak menepati kebenaran. Disebabkan oleh karena contoh yang saya sebutkan tadi tidak ada di zaman Nabi, tetapi dibuat oleh orang-orang yang setelah Nabi. Membuat perkara yang tak dibuat oleh Nabi di zaman Nabi bukan ingin menyaingi Nabi atau memandai-mandaikan diri lebih daripada Nabi, tidak. Akan tetapi ianya melakukan perkara yang tidak bercanggah dengan apa yang ditunjuk ajar oleh Nabi. Nabi sendiri pernah membenarkan satu orang buat satu ajaran atau buat satu ibadah zikir yang Nabi tak suruh, Nabi tak ajar, Nabi tak buat. Ketika orang itu buat apa yang Nabi tak buat dan Nabi tak ajar, Nabi benarkan perbuatan orang itu. Kalau membuat satu ajaran atau membuat satu zikir yang Nabi tak buat akan dianggap satu perkara yang memandai-mandai lebih daripada Nabi, maka Nabi akan mengatakan lain kali jangan buat kecuali tanya aku dulu. Zikir yang dibuat oleh orang itu, oleh sahabat itu adalah hari-hari kita baca. Termasuk orang yang tak bersetuju pun dengan orang yang mengadakan dalam agama perkara ibadah pun juga baca. Apa itu? Hari-hari kita baca. Doa ketika bangkit daripada i'tidal. Apa itu? Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi mil'is samawati mil'il ardi mil'a ma syi'ta min syai'in ba'du. Satu hari Nabi salat berjamaah. Doa yang dibaca i'tidal, baca keras atau baca perlahan? Baca perlahan. Satu orang bangkit daripada i'tidal baca kuat. Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Selesai daripada salat Nabi tanya, siapa tadi orang yang baca itu? Awalnya dia takut nak menjawab sesuatu, Nabi marah. Kata Nabi, aku melihat lebih daripada 30 malaikat berebut untuk catat amalan itu. Bukankah Nabi tidak ajar? Kalau Nabi ajar, Nabi tak akan tanya siapa tadi yang baca itu. Tapi karena tak diajar, maka Nabi tanya siapa tadi yang baca itu. Maka dikata, ana ya Rasulullah. Kalau katanya, aku melihat lebih daripada 30 malaikat berebut untuk catat amalan tersebut. Kemudian
Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa Isra dan Mi'raj mendengar suara langkah kaki Bilal di surga. Balik ke bumi, tanya Bilal, "Hai Bilal, apa amal kau buat? Aku dengar langkah kaki engkau di hadapan aku di surga." Kata Bilal, "Ya Rasulullah, aku tidak pernah batal wudu kecuali aku berwudu dan sholat sunnah wudu." Dijadikan satu kebiasaan, wudu dan sholat sunnah wudu. Kata Nabi, oleh sebab itu aku dengar langkah kaki engkau di surga. Apa tadi satu benda ingat nak? Khubayb. Siapa itu Khubayb? Khubayb ibnu Adi. Khubayb ibnu Adi, salah seorang sahabat Nabi. Ketika ditangkap ingin dibunuh oleh orang-orang kufar Quraisy. Katanya, "Apa yang kamu nakkan sebelum kami membunuh kepadamu?" Katanya, "Izinkan aku sholat 2 rakaat." Yani nak sholat 2 rakaat sebelum dibunuh. Adakah Nabi ajar untuk sholat 2 rakaat sebelum dibunuh? Khubayb yang pertama memulainya. Sholat 2 rakaat sebelum dibunuh tidak pernah dilakukan oleh sesiapapun juga. Dilakukan oleh Khubayb walaupun tidak pernah dilakukan sebab tidak bercanggah dengan apa yang telah Khubayb belajar daripada Nabi, dan tidak mengatakan ianya adalah merupakan satu sunnah daripada Nabi, tapi ianya tidak bercanggah dengan apa yang diajar oleh Nabi. Kalau dikatakan sunnah dhimniyan, yakni termasuk dalam sunnah melalui isyarat yang difahami oleh Khubayb daripada Nabi, memang ianya bahagian daripada sunnah walaupun bukan sunnah perbuatan kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan kata ulama usul bahwasanya apa yang Nabi tak buat atau apa yang Nabi tinggalkan selagi tidak ada larangan belum berarti dilarang. At-tarku la yufidun nahya. Peninggalan atau apa yang tak dibuat oleh Nabi belum tentu menjadi satu larangan. Faham tom? Allah panjang lebar kita bahaskan tentang masalah bid'ah. Apa yang berlaku di zaman kita sekarang? Contohnya orang buat doa selamat untuk anaknya yang berjaya, doa selamat untuk rumah baru, doa selamat sembuh daripada sakit. Adakah Nabi buat doa selamat? Dengan panggil orang, kemudian jemput makan, kemudian sedikit banyak ada baca entah zikir ke atau, adakah Nabi buat? Nabi tak buat. Orang buat doa selamat umpamanya karena rumah baru. Adakah Nabi ketika berhijrah ke kota Madinah buat doa selamat di rumah yang baru Nabi? Orang mengadakan maulid Nabi. Adakah Nabi buat maulid seperti mana dibuat ada marhaban umpamanya? Isra Mi'raj. Adakah Nabi buat Isra Mi'raj dengan kumpul di masjid ada orang ceramah? Atau Nabi ceramah dan cerita pasal Isra Mi'raj? Perkara itu semua tidak ada di zaman Nabi, tidak dibuat oleh Nabi. Kembali kepada kaidah asal yang saya jelaskan daripada awal tadi, yang tidak ada di zaman Nabi, yang tidak dibuat oleh Nabi, ditimbang dengan kaidah general yang diajar oleh Nabi. Adakah bercanggah atau tidak? Kalau bercanggah itu namanya bid'ah mazmumah. Kalau tidak bercanggah bahkan sesuai, maka termasuk bid'ah hasanah. Kita tengok apa yang dibuat oleh orang yang bikin doa selamat. Doa selamat, apa yang dibuat oleh orang yang bikin doa selamat? Kalau yang dibuat itu duduk bagi makan, maka memberi makan adalah bahagian satu ibadah. Bila mana ingin menunjukkan rasa syukur kepada Allah dengan nikmat rumah atau nikmat anak berjaya atau nikmat apa saja yang baik umpamanya, yang penting motifnya jangan buat doa selamat untuk perkara yang batil. Faham tu? Seperti kalau orang akan buat doa selamat disebabkan oleh kerana
oleh kerana dia mendapatkan satu jawatan yang tinggi dalam syarikat yang haram. Nak buat doa selamat, ini bukan doa selamat, patut keluar daripada syarikat yang di situ perkara haram dalam syarikat, itu bukan doa selamat. Faham tu? Atau hal-hal yang mungkar, hal-hal yang batil. Hal ini bukan dikatakan baik doa selamatnya, akan tapi bid'ah mazmumah, bid'ah yang dicela. Tapi nak buat doa selamat karena anak berjaya, rumah baru, jawatan yang baik yang baru, apa saja yang baik, kita buat doa selamat. Apa doa selamatnya? Kita bagi makan kepada orang. Bukankah memberi makan suatu ibadah? Bahagian dari kafarah sumpah pun memberi makan juga. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, memberikan makan kepada dalam keadaan dia memerlukannya, kepada orang miskin, anak yatim dan tawanan, memberikan makan juga. Falhasil memberikan makan adalah satu perkara yang baik, ditambah lagi dengan membaca zikir, ditambah lagi umpamanya membaca yasin, ditambah lagi umpamanya dengan hal-hal yang baik di dalam membaca doa selamat. Maka dalam hal ini tidak ada satu hal yang bercanggah satupun di dalam orang mengadakan doa selamat dengan tidak menisbahkan dalam hal ini kita tidak boleh untuk menisbahkan perkara yang sunnah disebahkan secara langsung kepada perkara yang tidak ada nas. Tapi yang tidak bercanggah dengan nas, kita katakan perkara itu baik, tidak bercanggah dengan nas. Kalaupun dikatakan bid'ah, ya bid'ah, tetapi bid'ah yang hasanah. Orang bikin acara Isra Mi'raj. Apa acaranya Isra Mi'raj? Kumpul di masjid i'tikaf, baik tak baik? Baik. Dengar orang ceramah, ilmu bukan ilmu? Ilmu. Di rumah Allah, i'tikaf, jumpa kawan, silaturrahim, dengar ilmu, ceramah. Di manakah letak salahnya pada orang duduk seperti itu? Demikian Maulid Nabi SAW. Baca selawat, i'tikaf di masjid dan seterusnya. Tidak ada perkara yang bercanggah, kecuali bila mana diadakan Isra Mi'raj, Maulid Nabi, campur laki perempuan, menari dalam acara itu dengan orkes atau dengan dengan alat-alat musik yang diharamkan. Di sini yang salah itu bukan maulidnya seperti mana diadakan oleh orang-orang terdahulu, tapi cara pelaksanaannya. Dalam hal ini orang kalau berbuat salah dalam perkara yang ada kemungkinan betul dan salahnya, tidak boleh diukur atau ditamim, diamkan karena seorang salah, semua salah. Dan dalam hal ini perlunya untuk meletakkan setengah perkara yang tidak ada di zaman Nabi itu ditimbang dengan neraca secara umum dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faham dong? Orang baca Yasin malam Jumat, duduk di masjid dengan membaca tahlil. Contohnya, bukankah itu tak dibuat oleh Nabi? Memang tak dibuat oleh Nabi. Coba kita tengok, adakah perkara itu bercanggah dengan ajaran Nabi? Sebagian orang mengatakan ya bercanggah. Sebab apa? Sebab malam Jumat kita diperintahkan untuk berselawat kepada Nabi. Malam Jumat kita digalakkan untuk membaca surat Kahfi. Lalu kenapa baca surat Yasin? Kita tanya kepada orang yang baca Yasin, hai orang yang baca Yasin, engkau baca Yasin ini tinggalkan sunnah baca surat Kahfi atau sebab apa kamu tak baca surat Kahfi? Kata orang yang baca Yasin, sebab kami hafal biasa Yasin. Tidak ada maksud langsung mengetepikan sunnah Al-Kahfi dengan meninggalkan Al-Kahfi membaca Yasin. Tidak ada niat langsung mereka baca. Mungkin saja kebanyakan daripada mereka baca surat Yasin karena memang dulu pun dah baca macam tu. Tak ada sama sekali niat langsung nak ketepikan surat Al-Kahfi seperti mana dituhmahkan kepada orang yang mengamalkan bacaan Yasin pada malam Jumat, meninggalkan sunnah Nabi SAW membaca surat Al-Kahfi.
Kalau orang yang baca Yasin malam Jumat mengatakan Yasin lebih utama daripada Kahfi, di sini dia bid'ah. Di sini dia mendahulukan yang tidak sunnah, walaupun baca Qur'annya tetap itu. Itu pun kalaupun dia membaca Yasin dan meninggalkan surat Al-Kahfi, itu namanya tarkul afdal, meninggalkan yang lebih afdal, melakukan yang kurang afdal dari segi masanya untuk membaca Quran. Bukan nak ditimbang Kahfi dengan Yasin mana lebih baik, itu semua firman Allah Subhanahu wa taala, tak boleh dibezakan. Hanya keutamaan pada masa malam Jumat apa surat yang patut dibaca adalah surat Al-Kahfi. Kalau ada orang tahu pun juga Kahfi afdal berbandingkan kepada Yasin, tapi dia tetap aku nak baca Yasin, dia mendahulukan yang kurang utama berbandingkan kepada yang lebih utama, yaitu surat Al-Kahfi. Tapi nak dikatakan bid'ah, baca Quran pun dikatakan bid'ah. Faham tom? Apa saja perkara yang tidak ada di zaman Nabi, dilihat adakah perbuatan itu bercanggah dengan apa yang dibuat oleh Nabi atau tidak. Yang dapat menentukan perkara yang sedemikian adalah para al-ulama. Faham tom? Open house sampai sebulan penuh. Adakah itu dibuat oleh Nabi? Confirm tidak dibuat oleh Nabi dalam yang tapi apa yang ada dalam open house? Kalau ianya panggil jiran, tetangga, keluarga, sahabat, dijamu selera, dijamu makanan untuk bersilaturahim, bersempena dengan Idul Fitri, dengan adab-adab yang perlu dijaga, sopan santunnya, auratnya, tidak bercampurnya. Kalau itu dapat dibuat, yang namanya open house ataupun apa saja namanya dalam bentuk yang ada di Malaysia. Saya ingat di Malaysia saja yang orang itu cukup mempunyai sifat pemurah atau meraihkan betul-betul hari raya sehingga sampai sebulan penuh orang open house dan satu hari lebih daripada satu tempat. Perkara yang baik, walaupun tak dibuat oleh Nabi, tapi adakah bercanggah dengan apa yang diajar oleh Nabi SAW? Soal kesimpulannya, perkara yang tak dibuat oleh Nabi atau tidak ada di zaman Nabi bukan berarti dilarang oleh Nabi, tetapi kena diukur dengan kaedah am yang datang dengannya Nabi Muhammad SAW. Contoh-contohnya saya sudah banyak sebutkan. Orang merayakan Maulid Nabi, apa katanya? Mereka mengatakan, ya, ini tak betul, pasal menganggap Nabi hadir dalam majlis itu, melambai-lambaikan tangan kepada Nabi SAW. Katanya, perbuatan orang, pengakuan seorang tak boleh menjadi satu hukum kepada intipati acara itu. Adakah Maulid Nabi diadakan untuk melambai-lambaikan tangan kepada Nabi? Adakah Maulid Nabi diadakan? Semua ulama mengatakan Nabi hadir dalam majlis Maulid itu. Orang yang mengatakan Nabi hadir dalam majlis Maulid, umpamanya orang itu hendaklah menjawab sendiri, memberikan hujah sendiri akan kata-katanya. Betul tak betul, dia punya pasal. Tapi Maulid itu sendiri diadakan untuk apa? Maulid itu diadakan tidak mesti dengan acara marhaban, tak. Maulid yang ada di zaman kita sekarang di Nusantara ini dengan adanya marhaban, dengan adanya berdiri, Maulid ala Nusantara dan beberapa negara Arab. Ada beberapa Maulid diadakan la ada marhaban wala ada baca apa, hanya bagi makan-makan saja. Intinya adalah mengingati Nabi pada hari malam kelahiran Nabi SAW di bulan Rabiul Awal. Itu intipati daripada Maulid. Kalau saya bikin Maulid dengan apa? Dengan membaca Al-Quran, jemputan Maulid
di rumah Ali Zainal Abidin. Apa intipatinya? Bacaan Al-Quran, bacaan hadis, makan. Maulid juga. Tidak ada satu spesifik sunnah bikin maulid. Memang macam ni. Tak. Di rumah fulan bin fulan baca maulid, tapi tidak ada marhaban. Yang ada hanya salawat sahaja. Adakah itu bukan maulid? Maulid. Intinya adalah maulid mengingati Nabi SAW. Baik Quran yang dibaca, baik hadis yang dibaca, baik ceramah langsung, baik hanya makanan saja. Karena makanan itu pun juga adalah bahagian daripada perbuatan Nabi memberikan makan kepada orang lain. Idzan difahami sesuatu itu mengikut kepada dasar sesuatu itu, tapi bukan daripada perbuatan individu. Faham dong? Allah panjang lebar saya cerita tentang masalah bid'ah, pasal banyak perkara ini menjadi kekeliruan kepada ramai orang. Halas? Ada yang mau tanya? Perkara yang ketiga yang disebutkan oleh Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, yaitu bid'ah yang tercela sesuai dengan yang diputuskan oleh ahli zuhud. Imam Al-Haddad meletakkan berapa bahagian bid'ah? Kepada 3 bahagian. Bid'ah hasanah, saya sudah jelaskan. Bid'ah yang mazmumah, saya sudah jelaskan. Dan ada bid'ah namanya bid'ah tercela mengikut ahli zuhud. Yakni Al-Imam Al-Haddad sebagai seorang yang membidangi bidang tasawuf, berbicara tentang adanya bid'ah kepada mereka yang melakukan perkara-perkara yang melebihi kewajaran, yang melebihi daripada kewajaran. Seperti apa di sini perumpamaannya? Orang yang punya banyak pakaian, orang yang bermewah-mewah di dalam makanan. Apa hukum orang banyak dalam pakaian? Apa hukum orang bermewah di dalam makanan? Apa hukumnya? Ini kalau dijawab masing-masing kena ke dirinya sendiri itu. Makanya tak berani jawab saya. Satu hari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Allah ketika menjadi khalifah dijemput oleh Khalid ibn al-Walid dalam satu jamuan. Datang. Jamuan itu dihidangkan banyak, dia punya menu, dia punya lauk. Maka Sayyidina Umar ketika ingin makan, dia berhenti. Kemudian dia menangis. Kata Khalid ibn al-Walid, "Kenapa engkau menangis?" "Aku ingat 2 kawan aku, yakni Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar, tidak pernah makan kenyang dengan hidangan yang begitu nikmat di hadapan aku ini." Yakni ingatannya kepada 2 orang temannya. Kata Khalid ibn al-Walid, "Nikmatilah ini nikmat." Kata Sayyidina Umar, "Teruk betul kau punya kata-kata itu. Adakah kamu nak kata kepada aku 2 kawan aku dapat syurga, aku dapat makanan engkau?" Adakah Khalid bin Walid melakukan perkara yang salah menghidangkan makanan sebagai satu penghormatan kepada seorang yang memang patut dihormati seperti Sayyidina Umar bin Khattab? Tak salah. Tapi level Sayyidina Umar bukan level Khalid bin Walid. High level. Ingin menyerupai sampai kepada perkara yang seperti ini pun juga seakan-akan melakukan satu kesalahan dan kesilapan karena tidak sama dengan apa yang dibuat oleh orang yang lebih hebat daripada dirinya, yaitu Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar. Maka dibentak makan. Satu hari Sayyidina Umar datang kepada Salman Al-Farisi. Katanya, "Ya Salman, nasihati aku." Salman ini kenal kepada perangai Sayyidina Umar yang tegas. Sehingga kata Salman, "U'dzurni ya Amiral Mu'minin." Maafkan aku tak boleh bagi nasihat engkau. Yakni Salman tak mahu beri nasihat
bukan oleh karena adanya perkara salah yang dibuat oleh Sayyidina Umar sehingga Sayyidina Salman tak mahu menasihati, karena menasihati orang yang salah satu kewajiban. Tapi di sini Sayyidina Salman tak menjumpai perkara yang bercanggah dengan agama yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Tapi ada perkara yang lain yang tidak layak dilakukan oleh seorang bernama Umar ibn Khattab. Bukan perkara yang salah dalam agama, tapi tidak layak. Kata Sayyidina Umar mengatakan, engkau mesti bagi nasihat. Yani Sayyidina Umar membaca daripada kata-kata Salman ada benda yang nak disampaikan tapi tak mau disampaikan karena segan. Maka dipaksa oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Salman, kalaupun mesti saya bagi nasihat kepada engkau, aku bagi nasihat dua. Yang pertama, aku nampak engkau makan lebih daripada suatu lauk di hadapanmu. Yang kedua, aku nampak engkau satu hari tukar 2 kali baju. Apa agaknya kalau nasihat itu kepada kita? Baju tidur lain, kita baju pergi kenduri lain, baju entah pergi kemana pun lain. Satu hari 3-4 kali kita tukar baju. Likulli maqamin maqal. Setiap makam ada kedudukan tertentu kepada orang yang ada di makam tersebut. Kata ahli hikmah, hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Perbuatan baik pada golongan yang namanya abrar akan dianggap kurang baik bagi golongan yang lebih tinggi namanya muqarrabin. Yani kedudukan itu menentukan. Kedudukan orang yang hebat, aku cuma salat tahajud hanya 10 rakaat saja, sementara kedudukan dia adalah cukup tinggi, aku kena buat 100. Yakni semakin tinggi kedudukan, semakin banyak sifat wara kepada seseorang tersebut. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah orang itu sampai kepada darjat orang bertakwa kecuali meninggalkan perkara yang boleh karena khawatir tergelincir kepada perkara yang tak boleh. Tidak sampai seseorang kepada darjat hakikat ketakwaan kecuali orang itu meninggalkan perkara yang harus, khawatir tergelincir kepada perkara yang tidak harus, yakni tidak boleh. Yang boleh pun tak mau dibuat. Oleh siapa? Oleh orang-orang yang sampai kepada hakikat takwa. Idzan ini berbicara tentang level, sama juga dengan apa yang dikatakan oleh Imam Al-Haddad tentang kedudukan orang-orang yang levelnya level zuhud, level qanaah, tidak mahu lebih-lebih dalam berpakaian, tidak mahu lebih-lebih di dalam membanyakkan lauk dalam makanan dan seumpamanya. Karena apa? Kedudukannya adalah kedudukan ahli zuhud. Faham dong? Ini 3 bahagian yang dibahaskan oleh Imam Al-Haddad tentang masalah bid'ah. Yang 2 sama dengan apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i dan juga Imam Nawawi. Yang ketiga adalah mengikut ahli at-tasawuf. Paham ya? Makanya dikatakan di sini hukumnya memang mubah, yakni diperbolehkan, boleh saja dalam selagi tidak membazir ya, makanan selagi tidak membazir, pakaian selagi tidak membazir, maka hukumnya adalah harus. Taib, saya sambung sikit, akhirnya kita tak masuk kepada bab baru ini. Maka barang siapa yang tidak berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah dengan Nabi SAW dengan sungguh-sungguh dan tidak berusaha sedaya upaya menuruti ajaran Rasulullah SAW, padahal dia mengaku diri ada kedudukan di sisi Allah Ta'ala, jangan memberikan perhatian kepadanya dan jangan terpengaruh dengan kata-katanya, walaupun dia boleh terbang di udara atau berjalan di atas air ataupun tergulung baginya jarak yang jauh atau berlaku di tangannya hal-hal yang luar biasa, sebab perkara-perkara serupa itu boleh berlaku juga kepada konco-konco syaitan, para ahli sihir dan kahin-kahin, tukang telik dan ahli nujum, dan selain mereka dari golongan orang-orang yang sesat. Tidak heran kalau semua itu adalah semacam istidraj, yakni ujian palsu dan pengeliruan daripada boleh dikatakan sebagai keramat dan penyongkongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya kepada orang-orang yang akan dianggap orang yang baik,
bila mana dia berpegang kepada Al-Quran dan juga Sunnah. Tidak boleh diukur dengan kehebatan orang itu daripada hal-hal yang luar biasa. Seperti orang nak tunjuk perkara macam sebutkan tadi, orang berjalan di atas udara ataupun berjalan di atas air umpamanya. Perkara yang luar biasa seperti ini ada kalanya menjadi satu keramat, ada kalanya menjadi satu sihir, ada kalanya menjadi satu istidraj. Apa itu karamah? Perkara luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang saleh. Seperti kepada Siti Maryam, orang pun tak boleh nak ingkar keramat. Karamah itu dalam Quran. Pada masa yang sama orang tak boleh mendakwa dirinya keramat. Karamah adalah perkara yang sabit dalam Quran. Apa bukti karamah yang ada? Karamah berlaku kepada Siti Maryam. Siti Maryam ada di bilik, kemudian ada makanan dalam biliknya yang tak ada di luar. Daripada mana? Nak dikatakan mukjizat, Siti Maryam bukan nabi. Dan di sini adanya karamah kepada Siti Maryam yang berlaku. Kemudian karamah yang berlaku kepada sahabat Nabi dapat berjalan di atas air. Yang menjadi saksi waktu itu Sayyidina Abu Hurairah ketika berperang kepada satu tempat yang mesti menyeberangi lautan, maka pemimpin perang waktu itu berdoa kepada Allah untuk dapat menyeberangi lautan karena tak ada perahu. Maka satu kelompok tentera itu menyeberangi lautan dengan menaiki kuda tanpa tenggelam. Pun itu perkara juga berlaku kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang boleh berbicara kepada binatang. Naam, sahabat Nabi pun berbicara kepada binatang ketika dihantar untuk berperang. Salah seorang bernama Safinah, sahabat Nabi, jumpa dengan ketika berperang terdampar di satu pulau, yang pulau itu adalah ada singa. Kemudian dia berbicara kepada singa, "Hai singa, kami ini diutus oleh Nabi untuk berperang, untuk menghadapi kepada golongan tertentu, dan sampai kami terdampar di pulau kamu ini. Tunjukkan kepada kami hala tuju kami ini kemana." Dia bercakap kepada siapa? Kepada singa. Ini bukan singa sirkus, singa betul. Kata Safina mengatakan faham hama, dia menggelengkan kepalanya kemudian pusing sedikit di mana di kaki Safina, yakni menggerakkan dengan tubuh badannya untuk mengikut kepada singa itu. Dia singa itu jalan di hadapan, sahabat Nabi jalan di belakang. Sampai kepada satu kawasan, maka singa itu pun menggerakkan kepalanya dengan mengeluarkan suara seakan-akan mengucapkan ma'assalam, selamat tinggal. Dia pergi. Satu karamah, satu perkara yang luar biasa, bercakap dengan singa. Dan banyak lagi karamah yang terjadi. Pada hal yang sama, terkadang ada perkara yang luar biasa terjadi kepada orang yang fasik, kepada tukang sihir, kepada kahin, yang mungkin boleh berbuat apa saja, boleh terbang, boleh adakan perkara yang tidak ada, ya kan? Perkara luar biasa juga, tapi datangnya daripada syaitan. Kalau boleh menempuh perjalanan yang jauh dalam masa sekelip mata, syaitan pun punya kekuatan macam tu, iblis pun punya kekuatan macam tu. Dan perkara yang luar biasa itu tidak semestinya orang tertipu. Kena tengok daripada siapa keluarnya perkara yang luar biasa tersebut. Kalau daripada orang yang taat, yang ahli dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, istiqamah, orang berilmu, maka itu satu perkara karamah. Tapi kalau keluar daripada orang yang kafir wala fasik, orang-orang guna sihir, maka ianya adalah merupakan satu perbuatan daripada syaitan. Fahimtum? Idzan Al-Imam Al-Haddad meletakkan ukuran seseorang itu akan dianggap mulia bila mana berpegang kepada Al-Quran dan juga As-Sunnah, dan bukan diukur daripada kehebatan secara zahir. Ini pun juga perlu untuk diperhatikan bahwasanya berpegang kepada Quran dan Sunnah adalah bukan untuk nak sebagaimana dilakukan sebahagian orang, ini bercanggah dengan Quran dan Sunnah, ini bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Quran ini mempunyai makna yang luas, Sunnah ini pun juga mempunyai makna yang luas. Bila mana seseorang memahami maksud Quran, maksud Sunnah kepada apa yang dia paham, ada orang yang lain memahami Quran dan Sunnah berbeza dengan apa yang dipaham olehnya,
Tidak boleh si A nak tuduh ini orang tidak ikut Quran dan Sunnah. Seakan-akan Quran Sunnah dia punya. Orang lain yang tak sehaluan dengannya akan dianggap bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Tidak. Quran dan Sunnah bukan milik sesiapa, milik semua orang yang mahu berusaha untuk memahami. Dan bila mana ada perbezaan pemahaman antara A dengan B di dalam memahami maksud Quran dan Sunnah, yang berbeza kepada pemahaman bukan akan dianggap ini adalah melawan Quran atau melawan Sunnah, tapi adalah melawan kepada pandangannya. Contohnya, kita dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wal mutallaqatu yatarabbasna, dia menunggu iddahnya sampai 3 quru. Imam Abu Hanifah mengatakan quru itu haid. Imam Syafi'i mengatakan quru itu suci. Berarti mengikut Imam Abu Hanifah, orang yang diceraikan tunggu 3 kali haid. Mengikut Imam Syafi'i tunggu 3 kali suci. Suci dan haid 2 perkara yang berbeza. Adakah akan dianggap Imam Syafi'i mengatakan, ya Abu Hanifah, engkau bercanggah dengan Quran? Abu Hanifah pun pengikutnya mengatakan kepada Syafi'i, ya Syafi'i, engkau bercanggah dengan Quran. Tak, bercanggah berbeza dalam memahami maksud Quran. Itu berbetul. Nabi SAW bersabda, jangan kamu salat asar kecuali di perkampungan Bani Quraidah. Menyuruh kepada sahabat, salat asar di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Larangan daripada Nabi. Di perjalanan berbeza pandangan. Nabi dah sampai dulu dah. Kata sebagian yang lambat, jom kita salat. Kata sebagian yang lain mengatakan, Nabi larang kita salat kecuali di perkampungan Bani Quraidah. Kata yang nak salat, iyalah, tapi ini asar, ada waktu masuknya dan ada waktu penghujungnya. Kalau sampai ke Bani Quraidah habis waktu, sementara kita diperintahkan dalam Quran untuk salat pada waktunya. Lalu apa kamu nak jawab dengan Nabi kalau Nabi larang kita salat asar kecuali di Bani Quraidah? Maksud Nabi supaya kita bersegera datang ke situ sampai waktu asar di situ dan sempat salat asar di situ. Kata yang kedua mengatakan, tak, aku tak nak salat. Apa kata Nabi, larang salat kecuali di Bani Quraidah, aku tak akan salat kecuali di Bani Quraidah walaupun matahari terbenam. Katanya silahkan. Sebahagian tak salat, sebahagian salat. Adakah yang salat mengatakan kamu tak paham maksud Nabi? Kemudian yang tidak salat akan mengatakan kamu telah bercanggah dengan sunnah Nabi. Bercanggah dengan cara memahami sunnah Nabi. Yang salat paham maksud Nabi supaya kita bersegera. Yang tak salat paham Nabi suruh kita jangan salat, ya kita tidak salat kecuali di Bani Quraidah. Cara memahaminya berbeza. Sampai kedua-duanya kepada Nabi. Yang salat dulu sampai ke Bani Quraidah, sebahagian sudah terbenam matahari. Maknanya yang salat dulu sampai dah salat asar lah. Yang tak salat sampai di Bani Quraidah, sebahagian sudah terbenam matahari. Maknanya salatnya di luar waktu. Report kepada Nabi. Apa kata Nabi SAW? Semuanya dibenarkan oleh Nabi. Yang satu berusaha paham maksud Nabi, yang satu memahami maksud Nabi dengan cara yang berbeza. Tapi kalau saya paham maksud Nabi berbeza dengan orang lain yang berpahaman hadis yang sama, saya kata kamu tidak ikut sunnah Nabi, kamu bercanggah dengan hadis Nabi. Bukan bercanggah dengan pandangan kamu, betul. Tapi bercanggah dengan sunnah Nabi. Siapa yang nak melawan kepada Nabi SAW? Faham dong? Idan ini sedikit-sedikit ini tidak sesuai dengan Quran dan Sunnah. Tidak sesuai dengan pemahaman awak tentang Quran dan Sunnah, baru betul. Faham dong? Karena Quran mempunyai banyak makna, demikian Sunnah juga mempunyai banyak makna. Tentang orang kunut, tentang orang baca bismillah, ya kan? Orang baca bismillah kena perlahan-lahan. Atau tidak sunnah baca bismillah. Kunut bukan sunnah Nabi SAW. Ya, dalil yang dipakai oleh orang yang berkunut adalah dalilnya tidak kuat.
Awak kata tidak kuat, kami kata dalil itu kuat. Ini pandangan ulama mengatakan begitu. Tak apa, silahkan pegang pandangan awak yang tidak mau berkunut. Tapi nak dikatakan kunut itu salah dengan adanya dalil juga, maka dalam hal ini memaksakan pandangan kepada orang lain. Faham Tom? Allah, panjang lebar kita bahaskan. Taib. Yang terakhir adalah tentang dampingkan diri kepada orang-orang berilmu. Intinya Imam Al-Haddad mengingatkan kepada kita agar supaya yang tidak mampu untuk memahami dalil agama sendiri dengan mengkaji mendalami sendiri, maka hendaklah dia belajar dengan orang-orang yang berilmu. Tapi jangan tunjuk pandai kalau tidak punya alat untuk memahami maksud Allah dan maksud Nabi. Siapa orang yang tunjuk pandai untuk paham maksud Allah dan maksud Nabi kalau dia berguru kepada internet atau berguru kepada Google? Aku nak tanya hukum nih, siapa ya? Syekh Google je. Tak perlu kita pergi sana, type saja dengan kita smartphone apa hukum, keluar terus. Esok beritahu. Faham dong? Duduk dengan para ulama. Allah berfirman, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada orang yang berilmu kalau kamu tidak tahu. Orang yang berilmu, ada orang yang kita nak ambil itu pandangan untuk orang berilmu. Satu peristiwa dahulu, orang yang dia belajar tapi tanpa guru yang mengajar. Apa katanya? Dia baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-habbatu sauda dawa'un likulli da'. Habba sauda ubat kepada berbagai macam penyakit. Dia baca al-hayyatus sauda. Habbah dibaca hayyah, double titik. Habbah biji, hayyah ular. Ketika dibaca al-hayyatus sauda artinya ular hitam. Kalau habbatus sauda biji hitam atau jintan hitam. Bezanya jauh. Hanya titik je. Habbah dengan hayyah. Tapi karena dia tak belajar, terus berguru saja dengan kitab, tanpa dia berguru kepada orang yang berilmu, maka dia pun cari ular hitam untuk penawar kepada penyakitnya. Sebahagian pula orang mengatakan bahwasanya orang yang dia pergi ke masjid digalakkan untuk dalam sakinah dan waqar. Sakinah dibaca sikina sebab tulisan Arab tuh dia tak ada baris. Kalau sakina tenang, sikina pisau. Orang yang baca sikin dia pergi salat bawa pisau. Orang yang baca sakina jalannya dengan tenang. Belajar yang terkait dengan ilmu agama kepada orang-orang yang ahli dalam agama. Jangan merujuk kepada Google 100%. Nak jadi panduan untuk bertanya, reconfirm balik apa maklumat yang didapat betul atau tidak, boleh untuk nak mencari panduan, tapi bukan menjadikan rujukan utama. Jangan sampai kita menilai agama ini lebih rendah berbandingkan kepada ilmu-ilmu yang lain. Saya kalau beli buku itu buku kedokteran, dokter gigi. Saya baca ilmu dokter gigi tanpa saya belajar di university. Lepas itu saya buka klinik. Dokter gigi fulan bin fulan. Ada orang datang? Kalau yang tak tahu datanglah. Tapi kalau yang tahu dia belajar sendiri, ini orang tidak waras. Nak kasih ubat dia tak belajar. Faham Tom? Kalau dalam ilmu-ilmu yang umum saja kita kena mesti tahu kelayakannya, belajar di mana, kemudian sijilnya macam mana, pengalamannya bagaimana. Untuk hal-hal yang umum, kenapa dalam agama kita ambil remeh-temeh untuk ambil daripada tepi jalan wala daripada internet tanpa kita merujuk kepada orang yang memang ahli? Kata Imam Ibn Sirin mengatakan, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Dalam Sahih Muslim mengatakan ini ilmu agama kamu.
Yang menentukan hala tuju agama kamu betul atau tidak adalah ilmu. Hendaklah kamu tengok daripada siapa kamu ambil itu ilmu. Bukan ambil ilmunya, daripada siapa kamu ambil itu ilmu. yakni daripada orang-orang yang memang layak untuk diambil ilmunya. Siapa orang-orang itu? Kategorinya ada di buku Imam Al-Haddad tadi. Balik rumah baca. Lepas tu tengok kriteria orang-orang berilmu yang perlu diambil ilmunya. Wallahu taala alam. Mohon maaf ini soalan tak boleh saya jawab sekarang, waktu sudah lewat. Insyaallah pada kelas yang akan datang kita akan yang ada soalan kita akan jawab insyaallah. Adapun doa yang mengharapkan agar supaya kita bersama-sama mendoakan salah seorang jamaah di sini yang akan melakukan haji. InsyaAllah mudah-mudahan dapat haji yang mabrur, dan semua jamaah haji Malaysia khususnya dan jamaah haji umat Islam daripada mana saja mereka berada akan diberikan oleh Allah haji yang mabrur wa sa'yan mashkur wa tijaratan lan tabur insyaallah. Amin Allahumma amin. Dan juga untuk Puan Mariati yang akan buat pembedahan, semoga Allah Subhanahu wa taala beri kesembuhan, sehat wal afiat dan kembali dalam kesehatan untuk melakukan aktiviti ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Dan juga kepada sahabat Abdul Wahab Yazid bin Mad yang mengidapkan sehati, Nursiah Abu Bakar mengidap stroke. Allahumma rabban nas adhib anhum albas ishfi anta syafi wa afi antal muafi la shifaa illa shifaa'uk شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. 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 اللهم اشف مرضانا والمسلمين وعاف مبتلانا المسلمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ومالا متقبلا. نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحدث فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Mohon maaf atas kelewatan.